Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syofal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menghantar titah perutusan tahniah berikutan pelantikan Perdana Menteri Kerajaan Arab Saudi yang baharu. Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri berangkat menghadiri upacara pengebumian negara bekas Perdana Menteri Jepun. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada His Royal Highness Prince Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud Putra Mahkota dan Perdana Menteri Kerajaan Arab Saudi berikutan dengan pelantikannya sebagai perdana menteri Kerajaan Arab Saudi yang baharu. Dalam titah perutusan tersebut, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Berharam Hisroil Highness akan mencapai kejayaan dalam menyandang tugas yang baru ini dan ingin mengukuhkan lagi hubungan persahabatan dan kerjasama yang bermanfaat di antara kedua-dua buah negara dan rakyat sebagai rakan kongsi serantau dan antarabangsa. Pada mengakhiri perutusan tersebut, Baginda berdoa kehadiran Allah Subhanahu Wataala. Semoga His Royal Highness dan semua ahli kerabat diraja sentiasa berada di dalam keadaan sihat walafiat dan kebahagiaan serta rakyat Arab Saudi akan sentiasa menikmati kemajuan dan kemakmuran yang berpanjangan. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri selaku wakil kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat menghadiri upacara pengebumian negara bekas Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe di Nippon Budokan Tokyo, Jepun. Selepas upacara pengebumian negara yang teramat mulia berkenan berangkat menghadiri Majlis Greeting Occasion dengan tuan yang terutama Fumio Kishida, Perdana Menteri Jepun, Tuan Yang Terutama Hirokazu Matsuno, Chief Cabinet Secretary Jepun, Tuan Yang Terutama Yoshimasa Hayashi, Menteri Luar Negeri Jepun dan Madam Aki Abe, isteri kepada bekas Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe. Majlis berkenaan diadakan di Akasaka Palace. Semasa majlis tersebut, Yang Teramat Mulia menggunakan sabda ucapan takziah bagi pihak kerajaan ke bawah Duliang Mahamulia, kepada Tuan yang terutama Fumio Kishida dan Madam Aki Abe di atas pemergian bekas Perdana Menteri Shinzo Abe pada 8 Julai 2022. Tuan yang terutama seterusnya menyatakan penghargaan kerajaan Jepun di atas keberangkatan yang teramat mulia ke upacara berkenaan. Negara Brunei Darussalam dan Jepun telah menjalin hubungan diplomatik pada tahun 1984. Sejak itu kedua-dua buah negara menikmati hubungan kerjasama dua hala dan persahabatan yang sangat baik dan erat serta terus bekerjasama rapat dalam bidang-bidang berkepentingan bersama seperti perdagangan, tenaga, pendidikan dan kesalinghubungan. Yang teramat mulia turut diiringi oleh yang amat mulia Pengeran Lela Cetria, Sahibun Najabah, Pengeran Anak Haji Abdul Aziz bin Pengeran Jaya Negara Pengeran Haji Abu Bakar Status harian normal baharu COVID-19 178 kes sembuh hari ini Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan kes sembuh adalah sebanyak 225,247. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 85.2%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.4% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan 3 dos vaksin 78.4%. Perubahan ekonomi dan alam sekitar yang berlaku di seluruh dunia hari ini berikutan pandemik COVID-19 berpotensi dan telah menjejaskan sebahagian besar lanskap pendidikan sehingga menimbulkan kebimbangan serius yang akan menjejaskan teruk terhadap pendidikan. Justru, para guru perlu meneruskan momentum transformasi pendidikan ke arah memastikan sekolah, guru dan pelajar bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Berucap semasa persidangan Hari Guru 2022 bersempena sambutan Hari Guru ke-32 pagi tadi yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajar Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan menekankan para guru juga perlu berdaya tahan dan terus komited untuk masa depan pelajar dan belia. tambah yang berhormat datin transformasi dan inovasi saling merangkumi yang perlu berjalan seiring pada setiap peringkat walaupun sekolah-sekolah memberi penekanan lebih terhadap gabungan pengajaran dan pembelajaran pada tahun-tahun kebelakangan kementerian pendidikan telah membangun dan berjaya mentadbir kajian pembelajaran pelajar kemuncak bagi persidangan adalah ucap utama bertajuk Mengapa penilaian formatif perlu menjadi keutamaan bagi setiap guru dan setiap sekolah oleh Profesor Emeritus Dylan William dari University College London, United Kingdom. Dengan tema membentuk ekosistem pendidikan yang berdaya tahan, persidangan disertai oleh kira-kira 500 guru dan pendidik dari pelbagai peringkat pendidikan. Persidangan menjadi platform kepada para ahli akademik dan penyelidik untuk membincangkan penemuan penyelidikan serta amalan amalan terbaik dalam semua aspek bagi membina kedaya tahanan sistem pendidikan. Pada sebelah petang, persidangan diisikan dengan bengkel bertemakan, strategi dan teknik penilaian formatif. Bengkel berlangsung di Dewan Chancellor Universiti Brunei Darussalam. Antara yang hadir, Dr. Syamsia Zuraini Kancanawati binti Haji Tajuddin, setia usaha tetap pendidikan teras Kementerian Pendidikan. Bengkel yang disampaikan oleh Profesor Emeritus Dylan William, pakar pendidikan dalam bidang penilaian formatif dari London, antara lain menyentuh mengenai perkongsian niat pembelajaran untuk membantu guru membangunkan penilaian harian masing-masing yang merupakan salah satu cara berkesan untuk meningkatkan pembelajaran pelajar. Persidangan akan diteruskan lagi esok. Laungan dikir terus berkumandang di masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara dalam menzahirkan rasa cinta kepada junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan jabatan-jabatan di bawahnya semalam mengadakan majlis dikir sempena sambutan Maulud Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Ar-Rahman, Kampung Tanjung Bunut. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Majlis diteruskan dengan penyerahan wakaf bagi masjid berkenaan. Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya juga mengadakan majlis serupa. Antara yang hadir Awang Haji Azman bin Haji Abdul Rahim, pemangku pengarah Radio Televisyen Brunei. Majlis diadakan di Masjid Universiti Brunei Darussalam. Juga mengadakan majlis serupa semalam Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Tutong yang berlangsung di Masjid Kampung Kupang Daerah Tutong. Rombongan diketuai oleh Awang Haji Azman bin Haji Musa, Ketua Pegawai Ugama Daerah Tutong. 243 bakal graduan akan diraihkan dalam majlis Convocation College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB ke-12 yang akan diadakan Sabtu ini. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan Kopo SB petang tadi mengadakan majlis membaca surah yasin dan bertahlil khusus bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwuddin, almarhumah Duli Raja isteri Penggeran Anak Anadamin dan almarhum Duli Antraman Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis Diadakan bersempena Majlis Convocation College Universiti Perguruan Ugama Seri Bengawan Kupu SB ke-12. Hadir Dr. Haji Denan bin Haji Basar, Rais Kupu SB. Bacaan Surah Al-Fatihah, Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Wang Haji Muhammad Nur bin Haji Ibrahim, Tenaga Akademik Pusat Ilmu Teras Kupu SB. Majlis Diadakan di Kuma Makam di Raja. Sementara itu, sempena Majlis Convocation College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB ke-12 Sabtu ini di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas, sidang media mengenai pemberigaan majlis berkenaan diadakan pagi tadi. 243 bakal graduan Semasa sidang media Pengiran Siti Katijah binti pengiran Sulaiman, pengarah Pejabat Antarabangsa dan Perhubungan Awam Kupu SB menjelaskan seramai 243 bakal graduan akan menerima sijil dan diploma dalam program bidang masing-masing. Semasa majlis itu nanti, para jemputan termasuk ibu bapa dan bakal graduan dikendaki untuk membuat ujian ART di rumah sebelum menghadiri majlis dan men mendaftarkan keputusan ART berkenaan ke dalam aplikasi Brew Health. Dalam mengiktiraf tanggungjawab ahli persekutuan ke mengukuhkan Linskam ICT Negara, Infocom Federation Brunei mengadakan majlis makan malam. Acara diadakan semalam di Tarindad di Sini di Bunegara. Hadir bagi mewakili Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi, Awang Haji Harold Muhammad Daud bin Haji Abdul Karim, Timbalan Setiausaha Tetam Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Acara juga diselajurkan dengan penyerahan sumbangan kepada beberapa buah pertubuhan bukan kerajaan, Yayasan Kanser Kanak-Kanak Yaska dan Pusat Ehsan Alamiral Hajar Mariam yang masing-masing menerima RM3,000. Asnaf fakir miskin di negara ini terus mendapat perhatian oleh Majlis Ugama Islam Brunei MUIB demi meringankan bebanan kehidupan mereka. Pagi tadi, lima orang asnaf menerima agihan zakat modal berusaha bagi pembelian perahu, enjin dan trailer. Penyerahan disempurnakan oleh Awang Haji Abdul Aziz bin Haji Akob, pemangku setiausaha MUIB. Kesemua peralatan yang berjumlah RM40,610 diambil dari peruntukan kumpulan wang zakat asnaf fakir miskin Muib. Agihan zakat ini diharap akan dapat meningkatkan semangat dan usaha para penerima agar lebih gigih dalam meningkatkan taraf kehidupan yang lebih baik dan sempurna. Beberapa cabaran perlu dihadapi oleh para guru untuk memberikan pendidikan yang berkesan dan berkualiti dalam era globalisasi. Cabaran-cabaran berkenaan seperti penularan pandemik COVID-19 membolehkan para guru untuk menjadi lebih kreatif dan dinamik dalam menyampaikan pengajaran dan pembelajaran. Perkara tersebut antara yang dikongsikan oleh para penerima anugerah Guru Berjasa dan anugerah Guru Cemerlang, pada majlis sambutan Hari Guru ke-32. Ilmu-ilmu yang terjadi sekarang dalam dunia globalisasi atau langit terbuka, guru-guru harus -guru peka terhadap perkembangan modern, terutama pendidikan. Dan kita jangan juga silap bahwa zaman sekarang ini banyak orang mengajar pelajaran, tetapi melupakan pendidikan. Pelajaran itu adalah hanya ilmu, ilmu biasa saja. Sedangkan pendidikan itu adalah plus. Ilmu dunia dan ilmu akhirat. Dan media seperti IT, WhatsApp, Telegram dan sebagainya dapat memudahkan para guru untuk menyampaikan pengajaran dan pembelajarannya kepada murid. Sebagai guru kita ini selalu belajar hal-hal yang baru ya. Dan dengan kecekalan segala guru ya kita dapat mengatasi segala masalah ya terutama dari sudut teknikal ya dan sebagainya. Jadi uh, saya kira walaupun pandemik adalah waktu yang cukup mencabar uh, tetapi uh, dari sana rata-rata uh, para pendidik ya dapat menguasai teknologi. Dalam pada itu beberapa aktiviti diadakan bersempena sambutan Hari Guru 2022. Di pusat tingkatan 6 Sengkurong, aktiviti diisikan dengan persembahan daripada para penuntut pusat berkenaan yang diselajurkan dengan majlis penghargaan bagi dua orang guru atas pengundiaan anugerah guru cemerlang. Aktiviti antara lain bertujuan untuk menghargai jasa dan pengorbanan guru dalam bidang pendidikan. Di daerah Temburong, aktiviti diisikan dengan program keugamaan senegara bagi bulan September di Sekolah Ugama Piasau-Piasau Mukim Labu. Program antaranya diisikan dengan tazkira bertajuk Guru Berkualiti Pemacu Transformasi Pendidikan. Pelbagai maklumat penting mengenai demensia seperti faktor risiko, gejala atau tanda amaran dan penilaian kognitif ringkas demensia dikongsikan kepada warga emas di daerah Temburong semasa program saringan komuniti demensia pagi tadi. Program Anjuran Demensia Brunei dengan kerjasama Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Pusat Kegiatan Warga Emas Temburong diadakan di Bangunan Bumi Putra, Pekan Bangar. Kira-kira 20 ahli pusat kegiatan warga emas temburung menyertai sesi berkenaan. Dr. Jan Yole, pegawai perubatan geriatrik semasa sesi pendidikan, antara lain menjelaskan penyakit demensia sering disalahartikan dan kesedaran mengenainya perlu ditingkatkan di setiap peringkat masyarakat di negara ini. Persatuan Basmi Dadah Basmida dengan kerjasama Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Pagi tadi mengadakan penyampaian hadiah bagi peraduan lukisan keluarga sempena sambutan Hari Keluarga Kebangsaan 2022. 35 pelajar Maktab Sultan Omar Ali Saifuddin memenangi pelbagai kategori dalam peraduan ini. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Muhammad Santra bin Haji Bol Hassan, pengetua Maktab Berkenaan. Selain menyokong kempen Hari Keluarga Kebangsaan dan pendekatan Whole of Nation, program juga bertujuan untuk memupuk rasa tanggungjawab dan dorongan ke arah memastikan wawasan Brunei 2035 tercapai. Sempena sambutan Hari Guru ke-32, Sekolah Menengah Pengeran Setia Negara Haji Abu Bakar di daerah Belait mengadakan brisk walk bagi para penuntut dan guru. Lebih 500 penuntut dari tahun 7 hingga 10 dan tenaga pengajar menyertai aktiviti brisk walk sejauh 3 km mengelilingi sekitar Kampung Pandan yang bermula dan berakhir di sekolah berkenaan. Aktiviti dapat meningkatkan kesedaran dan mempromosi gaya hidup sihat dalam kalangan penuntut